Yang pertama, saya bukan bawa isu fitnah. Yang kedua, saya bukan meracun abang-abang, pakcik-pakcik ni untuk mogok pada petang ni. Jadi saya hadir hari ni, saya rugi, saya menega, saya tinggal menega saya. 3-4 hari telefon saya bunyi. Jadi saya nak beritahu, Bellfire dah beli, SADA dah untung. Jadi pakcik-pakcik, abang-abang, adik-adik ni, mereka nak mandi, mereka nak pergi sekolah. Ada yang nak semayang, ada yang nak berok, nak cuci berok, nak kencing. Tapi akhirnya mereka ini dikencing. 8 hari call, tak angkat-angkat, tak. Mereka kata tak angkat, ayak pun tak hantar-hantar. Jadi dalam tong ni, apa guna kita beli tong ni? Ayak pun tak ada. Naik bot, pergi melawat di Pedu. Melawat sana, melawat sini. Tangki pun tak boleh hantar di sini. Jadi pakcik-pakcik ni nak mandi, nak sembahyang, pakai otak. Jangan bagi saya turun di sini. Saya akan hadir di sini tiap-tiap hari. InsyaAllah kalau besok air tak sampai, saya akan berkemah di sini. Saya akan live 24 jam. Malah lebih ramai lagi. Kawasan di Kuala Kedah ini akan turun di tapak ini, akan tuntut janji kamu. Mana ayah pakcik-pakcik, abang-abang ni, adik-adik ni? Besok nak sekolah. Macam mana? Jadi apa pun, Bellfire dah beli, SADA pun lepas kata dah kaya, baby. Jadi saya nak tengok tangki ni bagi penduduk-penduduk di kawasan tepi laut ni mau penuh, ayah. Ampa nak buat apa, ampa buat. Ampa nak naik buat, ampa naik. Kalau tak ada juga, kita gelar ini MB 20 sen.